Salam sejahtera, berita terkini dipetik daripada malaysiakini.com. MIC pertimbang tak bertanding PRU15 menurut laporan. Komponen BN MIC sedang mempertimbangkan untuk tidak bertanding pada pilihan raya umum ke-15, kata laporan. Portal Malaysia Gazette melaporkan bahwa pucuk pimpinan MIC telah memanggil mesyuarat tergempar ahli jawatan kuasa pusat CWC yang akan diadakan pagi esok untuk membincangkan kemungkinan menarik diri daripada PRU15 kali ini. Malaysia Kini telah menghubungi pucuk pimpinan parti untuk mendapatkan penjelasan lanjut mengenai hal ini. Mesyuarat tergempar dilapor akan diadakan pada jam 10 pagi esok di Ibu Pejabat Parti Kuala Lumpur. Sebelum ini, MIC dijangka bertanding 10 kerusi parlimen dan 3 kerusi DUN di Perak dan 1 DUN di Pahang pada PRU15 ini. Sekian berita, bye-bye.